Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang hari ini 2 Jun 2022 ya. Sekarang ini saya berada di Jalan AU1 Keramat Permai ya. Kerana saya mendapat panggilan urut di sini ya. Dan saya baru saja tiba di sini. Ya. Saya baru saja tiba. Dan seperti biasanya kepada sesiapa yang sedang menonton klip video saya sekarang ini, yang sedang tercari-cari perkhidmatan perurutan untuk wanita sahaja, bolehlah menghubungi saya Nur Talian 018-320-1032 untuk maklumat lanjut. Sekian dahulu perkongsian daripada saya, Nur Empik Wairah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.